Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak tiba di Mahkamah Persekutuan Putrajaya pada jam 9.20 pagi ini bagi prosiding rayuan sambutan hukuman dan denda dikenakan terhadapnya berupa pilihan dana Syarikat Eksplorasi Internasional Sudan Berhad berjumlah RM42 juta. Najib yang tiba di mahkamah dengan memakai sud hitam sempat keluar dari keretanya dan melambai kepada penyokong yang setia menunggunya. Malah penyokong turut mengerumuni kenderaan dinaiki Najib sambil melaungkan bosku. Najib sempat memberi senyuman kepada penyokongnya sebelum masuk semula ke dalam kereta untuk ke mahkamah. Bukan haluan.